Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, hari ini ada satu Exora bolt. Code dia ni crankshaft sensor failure open shot. Sensor dah tukar, check engine ada, tak boleh start. Start mati. Ha, ni kosong. Lepas tu dia punya gauge ni dia pergi sini 8 macam ni. So kita check, tengok apa masalah. Okay, so lepas kita tukar issue, dia punya gauge ni pergi ke sini 8. Lepas tu kita check full core dia keluarnya. Ignition coil 4 short, baru kita dapat masalah dia. Lepas tu 3 pun short. Injector circuit open cylinder. Pressure ini semua core baru keluar lepas tu ke issue. Coolant pump circuit. So kita check apa masalah dia ni.